Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Cikgu Nadia binti Ibrahim, Lain Zahari dari SMK San Bernadette Convent, Batu Gajah, Perak pelajaran kita pada hari ini ialah bab 3 kegravitian, standard kandungan 3.2 hukum Kepler dan standard pembelajaran 3.2.2 iaitu murid dapat merumuskan hukum Kepler ketiga dengan mengaitkan T kuasa 2 berkadar langsung dengan R kuasa 3. Hukum Kepler ketiga dapat dirumuskan menggunakan hukum kegravitian semesta Newton dan konsep gerakan membulat. Planet melakukan gerakan membulat mengelilingi matahari. Pusat uh, daya memusat yang bertindak ialah daya graviti antara matahari dengan planet itu. Perhatikan rajah 3.28 yang menunjukkan orbit sebuah planet mengelilingi matahari. Dengan menganggap orbit planet yang mengelilingi matahari adalah bulat, kita boleh terbitkan hubungan antara tempoh orbit planet dengan jejari orbit seperti dalam hukum Kepler ketiga. Okey, kita perhatikan rajah 3.28. So ni adalah matahari dan ni adalah planet. Okey. Uh, dalam gambar rajah uh, 3.28, uh, uh, planet ini sedang mengelilingi matahari. Okay. So, uh, jisim matahari adalah M. Jisim planet yang uh, sedang mengelilingi matahari ialah M kecil. Yang uh, jejari orbit adalah R iaitu daripada pusat matahari ke uh, pusat planet. Itu adalah jejari orbit. Kemudian daya graviti adalah F. Ya, laju linear planet adalah V. Dan tempoh orbit adalah T. Okay. So, kita tahu daya graviti yang bertindak ke atas planet ialah uh, formula dia F sama dengan GMM per R kuasa 2. Daya graviti itu bertindak sebagai daya memusat untuk planet membuat gerakan membulat mengelilingi matahari. So, uh, daya mengusat uh, formula dia F sama dengan mv kuasa 2 per R. Maka, daya memusat adalah sama dengan daya graviti. Jadi, kita masukkan uh, formula untuk daya memusat mv kuasa 2 bahagi R sama dengan untuk daya graviti gmm bahagi R kuasa 2. Maka, kita ringkaskan jadikan V kuasa 2 sama dengan GM bahagi R. So, tu adalah persamaan yang pertama. Okay, saya akan terangkan macam mana persamaan ni uh, dapat diringkaskan daripada uh, persamaan yang di atas ni. Okay. So, M V kuasa 2 bahagi R. So, R akan pindah ke sebelah kanan. So, dia akan jadi darab sebab kat sini dia bahagi. So, bila dia pindah ke sebelah kanan, dia akan jadi darab. Kemudian M ni kita bawa ke sebelah kanan, dia akan jadi bahagi. Okey, disebabkan sebelah kiri dia adalah darab. Jadi kita akan dapat V kuasa 2 sama dengan GMMR, R daripada bawah ni kita naik ke atas. Bahagi dengan MR kuasa 2, M ni kita turun ke bawah. Okey, so disebabkan yang ni darab, so dia akan jadi bahagi, yang ni bahagi, R ni uh, dia akan jadi darab lah. Okay, bila dia pindah ke sebelah kanan. Maka kita akan nampak kat sini. M dengan M kita boleh batalkan. Kemudian R dengan R. Okay, so jadi tinggal R1 sahaja di bawah. So R uh, dekat atas telah dibatalkan. Maka kita akan dapat formula V kuasa 2 sama dengan GM bahagi R. Ni adalah kita punya persamaan yang pertama. Seterusnya, so, kita tahu uh, laju linear planet, formula dia V sama dengan jarak yang dilalui dalam satu orbit, orbit lengkap bahagi dengan tempoh orbit. Okay. So, jarak uh, yang dilalui dalam tempoh orbit lengkap adalah 2 pi r di mana kita tahu perimeter orbit adalah sama dengan 2 pi r. Okay. Orbit ni lebih kurang kita kita anggap dia seperti bulatan sebab bentuk elis adalah lebih kurang bentuk bulatan. So sebab tu perimeter satu bulatan formula dia adalah 2 pi r. Oleh itu jarak yang dilalui dalam satu orbit lengkap adalah 2 pi r. Dan bahagi dengan tempoh orbit. Okay. tempoh uh, masa yang dilalui oleh uh, untuk planet tu melengkapkan satu pusingan lengkap. Kemudian gantikan persamaan 2 ke dalam persamaan 1 dari slide uh, sebelum ni. So kita akan dapat 2 pi, uh, 2 pi R bahagi T kuasa 2 sama dengan GM bahagi R. Kemudian kita ringkaskan uh, persamaan ni maka kita akan dapat T kuasa 2 sama dengan 4 pi, uh, 4 pi kuasa 2 bahagi GM bracket R kuasa 3 saya akan tunjukkan macam mana saya dapat uh, formula tadi. Okay, macam mana penggantian formula daripada dua ke dalam satu. So, ni adalah persamaan satu yang kita dapat daripada sebelum ni. Yang ni adalah persamaan dua. Okay. So, kita akan gantikan V sama dengan 2 pi R bahagi T ke dalam satu. Maka kita akan dapat persamaan ni. Okay. 2 pi R bahagi T bracket kuasa 2 sebab okey sebab persamaan 1 ni v adalah kuasa 2 so nilai v ni kita kena kuasa 2 kan dia so ni adalah sebenarnya nilai v so sama dengan gm bahagi r okey so kita gantikan nilai v tu daripada 2 tu masuk ke dalam 1 maka kita akan dapat 2 pi r bahagi t bracket kuasa 2 sama dengan gm okey seterusnya kita akan dapat uh, 4 pi kuasa 2. Seterusnya kita kembangkan uh, formula ni. So kita akan dapat 2 kuasa 2 adalah 4. Pi kuasa 2 adalah pi kuasa 2. R kuasa 2, R kuasa 2. Bahagi T kuasa 2, kita akan dapat T kuasa 2. Sama dengan GM bahagi R. Okay. Seterusnya R tu kita akan naik ke atas. Okay. Kita akan naik ke atas. Kemudian T kuasa 2 kita akan naik ke atas sebab yang ini bahagi. So, bila kita pindah ke kiri, dia akan jadi darab. Yang ini pun bahagi. Bila pindah ke kanan, dia akan jadi darab. So, kita akan dapat 4 pi kuasa 2 R kuasa 3. okey R kuasa 2 darab R, kita akan dapat R kuasa 3. Okay. T kuasa 2 tadi yang bahagi, bila kita naik, kita akan jadi darab. So, dapat T kuasa 2 GM. okey kemudian kita pindahkan GM ni ke sebelah kiri. So disebabkan kat, kat sebelah kanan dia darab. So, bila dipindah ke sebelah kiri, dia akan jadi bahagi. Okay. So, tu adalah uh, cara macam mana kita dapat uh, formula T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 R kuasa 3 bahagi GM. Okay. Kemudian, kita buat bracket. Okay. Uh, di mana kita dapat T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 bahagi GM darab dengan R kuasa 3. Okey. Okey, daripada persamaan ni, T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 bahagi GM uh, bracket R kuasa 3 oleh sebab GM dan juga pi ni adalah pemalar, maka kita dapati hubungan T kuasa 2 dengan R kuasa 3 uh, adalah berkadar langsung. Okey, so T kuasa 2 berkadar langsung dengan R kuasa 3 ialah hukum Kepler ke 3. Okay, Rajah 3.29 uh, merumuskan hukum Kepler ketiga. Apabila hukum Kepler ketiga diaplikasikan dalam sistem planet dengan matahari, maka M adalah merujuk kepada jisim matahari. Okey. M yang ni, okey. M yang besar ni. Uh, hukum Kepler ketiga juga boleh diaplikasikan dalam sistem satelit dan bumi dengan M merujuk kepada jisim bumi. So, jika uh, soalan tu berkaitan dengan uh, satelit mengelilingi bumi, maka M yang besar ni adalah bumi, M yang kecil ni adalah uh, satelit. Tapi kalau soalan tu berkaitan dengan uh, planet mengelilingi matahari, maka M besar ni adalah jisim untuk matahari, M kecil ni adalah uh, jisim untuk planet. Okay. So daripada uh, hukum ke uh, Kepler ketiga iaitu T kuasa 2 berkadar langsung dengan R kuasa 3 So kita akan dapat uh, rumuskan dengan menyamakan daya memusat dan daya graviti. Maka kita akan dapat V sama dengan, uh, dan juga V sama dengan 2 pi R bahagi T. Maka hubungan antara tiga ni kita akan dapat menghasilkan uh, rumus uh, T dengan jejari orbit. Ialah T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 bahagi GM bracket R kuasa 3. Di mana ni adalah nilai pemala okay? So, daripada situ kita dapat T kuasa 2 sama dengan K R kuasa 3 iaitu pemala ialah K sama dengan 4 pi kuasa 2 bahagi GM. Okay, ni adalah nilai pemala. Okay, so nilai pemala ni uh, di, uh, kita buat sebagai uh, nilai K. Itu sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Sekian, terima kasih.